Assalamualaikum dan hai anda bersama saya Risma El dan mari kita lihat apakah berita menarik sepanjang tempoh 24 jam yang lepas dalam arena teknologi. Berita hari ini dimulakan dengan Xiaomi telah mengumumkan bahawa mereka bakal mengasingkan jenama Redmi sebagai sebuah jenama yang berasingan. Ini berikutan Redmi bakal melancarkan telefon pintar terbaru mereka pada 10 Januari kelak. Ia bakal hadir dengan kamera belakang 48MP. Namun buat masa ini, tiada maklumat lanjut mengenai telefon pintar ini. Selain itu, Xiaomi turut memperlihatkan telefon boleh lipat mereka di arena web. Peranti bersaiz tablet ini dilaporkan boleh dilipat pada bahagian kiri dan kanan sekaligus mengubah ia menjadi sebuah telefon pintar selain menggunakan sistem operasi MIUI. Walau bagaimanapun, Xiaomi tidak menyatakan sebarang butiran lanjut mengenai peranti berkenaan. Samsung bakal melancarkan dua monitor lengkung iaitu Samsung CRG9 dan UR59C. Samsung CRG9 hadir dengan skrin sebesar 49 inci yang menyokong paparan HDR10 bersama AMD FreeSync 2. Manakala Samsung UR59C dilengkapi dengan skrin 32 inci melengkung dengan bezel yang nipis. Kedua-dua peranti hadir dengan kadar segar semula 120Hz. Harga serta tarikh jualan untuk kedua monitor ini akan diumumkan ketika acara CES minggu hadapan. Mengenai Samsung lagi, mereka kini telah memperlihatkan rekaan untuk Samsung Galaxy S10. Telefon pintar ini dijangka hadir dengan penggunaan rekaan bingkai yang nipis selain penggunaan skrin berlubang untuk kamera swafoto. Walau bagaimanapun, rekaan pada bahagian dagu masih sedikit tebal. Samsung juga turut bakal menawarkan keupayaan untuk pengecasan wayar berbalik pada Samsung Galaxy S10 ini. Microsoft Malaysia mengumumkan peranti Microsoft Surface Pro 6 dan Microsoft Surface Laptop 2 bakal dijual untuk pasaran Malaysia. Kedua-dua peranti hadir dengan pilihan chip Intel Core i5 dan Core i7, memori sebesar 8GB RAM dan pilihan storan dalaman sehingga 512GB. Peranti Surface Pro 6 akan dijual pada harga bermula RM4,399, manakala Surface Laptop 2 bermula RM4,829. Tarikh pratempahan untuk kedua-dua peranti ini bermula 3 Januari dan akan mula dijual di kedai pengedar peranti Microsoft pada 15 Januari kelak. Sony Malaysia hari ini mengumumkan penawaran konsol terbaru mereka untuk pasaran tempatan iaitu Sony PS4 Pro dengan storan 2TB. Model yang dibawa masuk ini adalah model CUH7218C-B01. Model ini akan mula dijual di pasaran tempatan bermula 11 Januari 2019 pada harga RM1,949. Akhir sekali, JPJ kini mengumumkan mengenai pindaan undang-undang perkhidmatan seru pandu di Malaysia. Kini, para pemandu perkhidmatan ini tidak dibenarkan untuk mencari atau menunggu untuk pelanggan tanpa menggunakan aplikasi syarikat pengendali yang berdaftar. Tindakan akan dikenakan kepada mana-mana pemandu yang gagal mematuhi mana-mana syarat yang telah ditetapkan. Pindaan ini akan berkuat kuasa bermula 12 Julai 2019 kelak. Jadi sekian sahaja daripada saya Arif Ismail untuk rangkuman ringkas sepanjang tempoh 24 jam lepas. Kita jumpa lagi untuk video seterusnya.